Yang Mohamad Lembah Pantai telah bangkitkan berkenaan dengan pembangunan Kampung Baru, iaitu berkenaan dengan peruntukan 8.9 juta yang dibelanjakan. Peruntukan adalah dibelanjakan di bawah First Rolling Plan rancangan Malaysia ke-10 dan dibangunkan dan yang telah dirancang dibangun mengikut kepulan yang sebenar. Ia akan terus dibangunkan tanpa mengambil kira sama ada perbanan ditubuhkan atau tidak. Mana program ini kita dah mula untuk meningkatkan infrastruktur di Kampung Baru, khususnya parit-parit dan jalan-jalan. Dan boleh dikatakan ia secara tidak langsung tidak terkait dengan pembentangan rang undang-undang. Dan berkenaan dengan peruntukan 20 juta bagi tahun 2012, peruntukan 20 juta juga telah dibentangkan mengikut keperluan pembangunan di bawah Second Rolling Plan. Ia juga tidak mengambil kira sama ada perbanan ini ditubuhkan atau tidak. Sesungguhnya ia menunjukkan keikhlasan kerajaan, khususnya Kerajaan Barisan Nasional, untuk bangunkan apa yang ada di Kampung Baru. Berkenaan dengan MAS, Datuk Bandar sendiri telah mempengerusikan 3 kali pada tahun 2011 yang diwakilkan kepada Ketua Pengarah untuk mesyuarat seterusnya. Perkara yang dibincang hanya berkaitan dengan isu-isu operasi seperti kebersihan kawasan, menambah baik infrastruktur jalan dan longkang, pengawasan kecil, isu kesihatan, penjaja dan sebagainya. Jadi isu-isu dasar tidak dibincangkan di dalam jawatan kuasa ataupun perbadan MAS ini. Dan untuk maklumat Yang Mohamad, pada dari segi kuasa MAS itu sendiri, oleh kerana Yang Mohamad begitu, satu, Yang Mohamad tidak hadir semasa pengundian rang undang-undang Kampung Baru di mana telah dibahas dengan begitu teliti dan oleh ahli di dua-dua pihak Kasitan ke? Terlibat dalam pengundian walaupun tidak tahu pasal apa Yang Mohamad begitu minat kepada kawasan Kampung Baru iaitu Parlimen Titiwangsa. Mungkin Yang Mohamad nak tukar tempat kot. Jadi apa yang dijawab berkenaan dengan MAS oleh Yang Mohamad Menteri di Jabatan Perumahan pada masa itu, iaitu Datuk Seri Naziz, Datuk Seri Mohamad Nazri bin Abdul Aziz, yang berkenaan dengan MAS yang dipetikkan daripada Jabatan Peguam Negara. Ini adalah dalam Hansard, memaklumkan bahawa mengikut Seksyen 6 Akta Perlembagaan Pindaan No. 2 1974 Akta A226, mana-mana undang-undang bertulis yang sedia ada dan sedang berkuat kuasa dalam Wilayah Setuan Kuala Lumpur hendaklah terus berkuat kuasa dalam Wilayah Setuan Kuala Lumpur sehinggalah undang-undang bertulis itu dimansuhkan, dipinda ataupun digantikan oleh undang-undang yang diluluskan oleh Parlimen. Tambahan dia, seksyen tersebut juga memperuntukkan bahawa apa-apa fungsi atau kuasa yang terletak hak kepada Raja bagi Negeri Selangor ataupun pada mana-mana pihak berkuasa negeri itu oleh mana-mana undang yang sedia ada berhubung dengan Wilayah Setuan Kuala Lumpur hendaklah terletak hak itu kepada dan dijalankan oleh Yang di-Pertuan Agong atau menteri yang bertanggungjawab bagi Wilayah Setuan ataupun mana-mana orang atau pihak berkuasa lain yang diarahkan oleh Yang di-Pertuan Agong melalui perintah. Jadi walaupun MAS masih ada, kuasa terletak kepada Menteri Wilayah Persetuan. Jadi dan berkenaan dengan projek pembangunan semula Kampung Baru sebelum pergi ke tajuk lain sikit saya tanya. Oleh kerana Yang Berhormat, saya dah jawab begitu bahasan dah, saya tidak bagi laluan. Oleh kerana perkara ini dah 4 jam saya berbahas. 4 jam Yang Berhormat. Jadi dalam undang-undang dalam parlimen dunia-dunia lain. Yang Berhormat tak pernah bercakap 4 jam saja. Tidak.
kalau yang ikut benchmark international. Tidak usah untuk bersama saya dalam perbahasan. Kalau jadi saya rasa yang berhormat, saya tidak mahu sedia yang berhormat tak hadir. Bukan yang pandai. Menteri, menteri BIA tak hadir. Menteri BIA tak pandun. Kalau ada pembentangan ulang, tak boleh, tak boleh. Saya tak bagi tahu. Ini khusus. Tak ada menteri pertemuan, tak layak. Kampung baru, kita tak ada. Ini khusus isu yang depan. Kalau cakap macam tu. Kalau di sini pun yang tak bersedia nak jawab. Kita semua tak bersedia. Saya terus Ayah kepada jawapan yang lain. BIA yang menjadi Perdana Menteri iaitu, tak pernah datang parlimen. Pak, projek pasal minggu. Boleh bagitahulah sikit, 4 jam sekadar nak bincang. Dia tak bagi jalan. Balik pulau tak sekolah. Tidak, sungguh tak profesional. Dan berbahas pada masa itu. Itu saja. Yang berhormat menteri, tolong sedia jawab soalan susulan sekarang. Jadi, balik pulau tak sekolah. Projek pembangunan menteri sekolah kampung. Menteri, pasal minggu. Saya tanya soalan. Menteri tak bagi jalan. Posek puncak, dipanggilkan puncak itu. Yang telah diswastakan kepada pihak NAZA. Kalau jawab saja, bagi je tulisan secara betul. Tak perlu bucap, tak perlu buang masa oleh pegawai kat belakang, ya. Tak perlu buang masa untuk bantuan kat belakang. Rumah saya menteri, kalau dia nak bantuan menteri, kita bagi bertulis. Kalau dia nak bertulis, kita bagi bertulis. Kita pun dah fed up nak dengar ni. Fed up baliklah. Betul pula baliklah. Fed up balik. Ya. Ini hak wilayah. Nak tengkir-tengkir bangunlah. Saya tidak balik pulau bodoh lebih mak. Yang parah. Kalau balik ni kita nak bagi bertulis. Itu tak kalau bertulis. Balik pulau bodoh lebih mak. Menteri bertulis. Yang balik pulau bodoh lebih mak. Yang ada berkenaan yang pun tak bertulis. Bagi bertulis. Baik, bagi pula bodek lebih, Mak. Ya, Mak. Tak ada kurang ajar. Tak ada kurang ajar. Eh, balik pula bodek lebih, Mak. Ya, Mak. You're shouting, Mak. Tak ada kurang ajar. Ya, tak payah. Tak payah menjerit, Ya, Mak. Tak payah menjerit. Tak ada kurang ajar macam tu. Bagi saya berjawab soalan-soalan. Tarik balik, tarik balik. Saya tak jadi projek pembangunan Pasar Minggu yang telah di balik pulau bodek LB yang dilancarkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri yang mantan Perdana Menteri pada 2008. Jadi projek tu masih dalam proses untuk dilaksanakan. Oleh kerana perubahan-perubahan yang telah diminta oleh kementerian bersama dengan Dewan Bandar Kuala Lumpur dari segi model pembangunannya, oleh kerana itulah ada kelewatan. Walaupun penumpuan apabila dilancar adalah untuk rumah yang sederhana, aliran seperti prima juga, bukan dari, dan kita sedang menghasilkan supaya rumah di sana berharga sealiran dengan prima, dan juga rumah di sana diberi keutamaan kepada orang atau pemilik pewaris Kampung Baru. Jadi proses tu dalam jalan, insyaAllah pada tahun depan kita akan usaha untuk dilancarkan projek itu. Dan berkaitan dengan Yang Berhormat juga telah sebut berkenaan duit peruntukan 20 juta, adakah ini untuk masjid? Untuk makluman Yang Berhormat, sumbangan masjid adalah sumbangan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri sendiri melalui tak silap saya 1MDB, di mana proses pelaksanaan sedang dilaksanakan. Jadi dan pelaksanaan itu dalam proses, tak silap saya mereka sedang merancangkan dari segi dia punya design di masjid itu sendiri. Dan Yang Berhormat, Lembah Pantai juga telah membangkitkan berkenaan Bukit Jalil, iaitu di mana dadang Bukit Jalil. Dan ini juga Yang Berhormat, saya telah jawab perkara ini dengan panjang lebar semasa saya menjawab berkenaan dengan dasar perbelanjawan. Dengan panjang lebar saya telah jawab, masa tu Yang Berhormat pun tidak ambil berat untuk bersama mendengar jawapan di sana. Saya nak jadi, cakap saya rasa, ni Yang Berhormat Menteri. Jadi, saya ada MC medical leave dan saya sebut sokso pun tak dijawab. Tak boleh ke rujuk? Rujuk dulu perbahasan sebelum memberi jawapan yang begitu mencemarkan dewan. Kalau ia pun, belagaklah profesional sikit. Ini isu kita tanyakan dan saya sebut secara jelas isu sokso tak disebut. Yang Berhormat, adakah ini cara? Saya nak dia cuti sakit, okay. Operation. Okay, away, dengan izin. Macam saya tak tahu Yang Berhormat sakit, tapi Yang Berhormat sakit. Tunggu pelan-pelan ialah kau nak
terang pun. Jawapan boleh boleh baca. Kalau ni jawab dulu isyarat ya. Itu sebab yang kita ada saya baca balik. Okey, saya baca balik. Jadi saya baca handset. Kalau menteri, menteri jawab dengan cuba menghina ahli parlimen, itu tidak perlu dijawab. Cara terang saya jawab bukan semasa dasar. Sebab semasa jawapan parlimen saya jawab. Soal ini bukan isu hati tak hadir. Isunya yang yelah begini pun salah peraturan masyarakat. Dua orang sekali tak boleh. Dua sekali ya. Kita kena. Kita langgar peraturan. Itu yang tadi biar saya jawab oleh kerana yang berhormat ahli parlimen lembab pantai tak ada pada masa itu. Speaker, saya minta maaf speaker kalau saya boleh. Saya baca balik. Apabila dia insaf. Saya tak, saya baca balik. Takkan Pak Menteri nak hina ahli lembab pantai. Tak boleh macam tu. Walaupun dah masuk waktu maghrib. Jadi saya baca balik. Tantik. Tantik pun apa? Kenapa Pak Menteri bukannya tanah tak, kenapa Pak pula yang kedua? Menteri dah ulang banyak kali. Menteri kena lantik. Jadi menteri pulang banyak kali. 166. Saya pun letih mendengar 10 kali dah menjelas. Ahli yang masalahnya tak baca handset. Ladang Bukit Jalil adalah milik Bukit Jalil Sdn Bhd. Telah diambil alih oleh Jabatan Perdana Menteri melalui Bahagian Kemajuan Wilayah dan Perancangan Lembah Kelang pada tahun 1980. Berikutan daripada pengambilan alih itu, selamai 166 pekerja ladang telah diberhentikan perkhidmatannya oleh Bukit Jalil Estate Sdn Bhd pada 31 Julai 1980. Kesemuanya telah dibayar faedah penamatan pekerja dan pembayaran tersebut selesai pada 1 November 1983. Dalam pada itu, pihak bahagian itu, pasal itu tak ada kementerian lagi, telah bersetuju untuk bekerjasama dengan DBKL bagi membangunkan ladang tersebut secara berpengkat, dan kemudiannya DBKL telah melantik 8 kontraktor bagi tujuan tersebut. Berikutan dari pelantikan ini, kontraktor berkenaan telah mengupah pula bekas pekerja ladang yang diberhentikan untuk bekerja semula di tempat yang sama mulai 1 Ogos 1980 sehingga 1995, 15 tahun. Tanah yang terlibat dengan pengambilan tersebut adalah berkeluasan 10.5 hektar, iaitu 35 hektar, dan terletak di lot 45585 Mukim Petaling. Jawatankuasa Kerja Tanah Wilayah Tuan Kuala Lumpur telah merisepkan tanah tersebut sebagai tanah perkuburan yang melibatkan perkuburan Islam dan juga perkuburan bukan Islam, serta sebahagian daripadanya adalah untuk pusat tahanan. Dan saya dapati bahawa perisapan itu telah dibuat pada tahun 2008. Ada maklumat saya dapat tadi, iaitu pada 2008 perisapan itu, walaupun ia kata 2009, tapi saya dapat satu maklumat tadi. Jadi selepas tahun 1995, didapati semua kontraktor yang dilantik tidak membayar faedah penamatan kerja kepada pekerja terbabit setelah mereka ditamatkan kerja. Bekas pekerja LBJ yang tidak berpuas hati telah memfailkan tuntutan faedah penamatan kerja kepada Jabatan Buruh, Jabatan Buruh Selangor dan Wilayah Stan. Namun demikian, tuntutan itu gagal kerana majikan tersebut tidak dapat dikesan. Biar saya selesai. Dalam hubungan ini, di atas keprihatinan kerajaan, Kerajaan Barisan Nasional, Kementerian Wilayah Setuan dan Kesejahteraan Bandar telah mengambil alih tanggungjawab untuk membayar faedah penambatan kerja dan ex gratia yang dinamakan sebagai Wan Eksan. Wan Eksan dibayar kepada bekas pekerja LBJ sebagai pekerja kontrak, bukan sebagai pekerja estate. Oleh status mereka sebagai pekerja estate, mereka dah dapat pada tahun 1980. Ini adalah wang eksan yang telah diberi, yang telah selesai pembayaran, yang dulu dah selesai pada tahun 83. Mengenai bantuan pampasan penampatan kerja dan ekstra yang dikenali sebagai wang eksan ini, kita telah sediakan ataupun kerajaan telah sediakan sejumlah 1,656,248 ringgit. Dengan izin 1,656,248 ringgit, termasuk wang bantuan
pemindahan rumah sebanyak RM1,000 untuk satu keluarga yang terbabit turut diberikan. Untuk Yang Berhormat Lebah Pantai, ini lebih daripada semua setinggan-setinggan yang kita pindah daripada Lebah Pantai dan di seluruh di wilayah tuan. This is the best offer dengan izin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hasil dari perundingan dan perbincangan keputusan yang melibatkan 116 orang bekas pekerja LBJ ini, sejumlah 71 keluarga telah berpindah ke PPR Kampung Muhibah, yang mana 10 keluarga adalah bekas pekerja dan 61 adalah waris pekerja-pekerja. Namun demikian, sejumlah 39 keluarga Yang Berhormat memperjuangkan ini masih terus berada di tapak asal, manakala 6 keluarga lagi telah berpindah keluar tapi tidak dapat dipasti lokasi mereka. Selain daripada bayaran wang ihsan pertama dan kedua serta bantuan pembinaan, kerajaan juga telah bersetuju untuk memenuhi tambahan penduduk LBJ. Ini termasuk mengekalkan kuil, tapak perkubangan Hindu dan sekolah Tamil seperti yang dituntutkan, walaupun sekolah Tamil yang baru telah dibina dan mula beroperasi sejak bulan Januari 2011. Di samping itu, kerajaan turut bersedia menawarkan unit kediaman PPR Kampung Muhibah Pucung dengan kadar sewa sebanyak 124 sebulan serta jarak dengan tapak LBJ sekitar 100 meter sahaja. Mereka juga diberi pilihan untuk membeli unit kediaman tersebut dengan harga RM30,000 walaupun harga pasaran hampir-hampir mencecah RM70,000. Bagi cadangan untuk mendapatkan 4 ekar tanah supaya bekas pekerja ini dapat mendirikan perumahan mereka, pihak kerajaan tidak bersetuju dengan cadangan tersebut kerana tanah berkenaan telah direzapkan sebagai tanah perkubangan Islam, perkubangan bukan Islam dan juga pusat tahanan. Selain itu, kerajaan juga berpandangan bahawa ianya akan memberi kesan sampingan terhadap program penempatan semula setinggan di wilayah Tuan Kuala Lumpur. Tuntutan ini tidak wajar dipenuhi kerana dibimbangi akan menjadi satu presiden kepada pelaksanaan program penempatan semula setinggan yang lain oleh DBKL seperti di Kampung Padan, di Sri Indah, Rezap, Sungai Tapak Jaya, Pekan Kepung, Batu dan Batu Dua Setengah dan beberapa lagi yang saya tak dapat maklumat lagi. Jadi secara keseluruhan, daripada 28,000 keluarga setinggan, sebanyak 25,271 semua pengundi daripada wilayah setuan, tuan-tuan, setinggan telah dipindahkan dan mereka tidak satu meminta satu inci tanah daripada pihak kerajaan. Daripada jumlah tersebut, tidak satu kawasan setinggan terbabit diberikan tanah untuk program penempatan semula. Tadi saya tak nampak mengapa Yang Berhormat nak perjuangkan satu kumpulan yang kecil daripada 116 hanya tinggal 39 ni kita kena bagi 4 ekar tanah. Padahal 28,000 keluarga setinggan, 25,000 keluarga setinggan, satu inci tanah pun kita tak beri. Pada saya, kalau kita bagi kepada 4 ekar ni, kita kena bagi semua setinggan-setinggan yang ada di Kuala Lumpur. Menteri, itu baru adil, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Soalan yang boleh? Nak bagi jalan, Yang Berhormat. Boleh soalan? Jadi saya, itulah jawapan saya. Soalan boleh? Ya, nak bagi Lebah Pantai dengan Sungai Siput. Sikit saja, tapi penting, tapi penting. Jadi kita darah dialog, ya, macam mana kita boleh, you know. Hanya macam bail train saja. Bukit Jalil saya dah jawab banyak kali. Ini jadi bukan, saya ini teruskan. Bukan hanya Bukit Jalil. Menteri tak bagi jalan. Ini dengan presiden. Isu dokumentasi, Yang Berhormat. Ini dengan presiden. Isu yang penting. Kita darah dialog. Saya tak bagi jalan. Banyak lagi pandangan. Saya kena menghormati YB daripada Labuan. Saya nak jawab jawapan daripada YB Labuan. Yang Berhormat ni tak nak jawab. Iaitu peruntukan sukan. Jika takut bagi dengar, tak bagi jalan buat. Yang Berhormat. Ini bukan apa menteri menjawab, you all punya jawapan. Kalau you all harus menteri ada dialog. Kalau, buat apa? Datuk Speaker, kalau... Satu minit. Ini payah. Yang Berhormat duduklah, Yang Berhormat. Menteri tak bagi jalan. Dia tak bagi jalan. Biar saya jawab. Okey, YB Labuan, saya nak jawab YB Labuan.